Oke, okay, assalamualaikum guys. Kita bersiaran lagi hari ini. Kita pergi foto buncit. Nah, kita tunggu kawan kalau kita main. Okay. Share sama kau. Tunjuk motor sikit. Bagi. Tak guys. Okay geng. Sampai korang ni helmet eh. Oh. Kita right top di gurun. Okay lah. Okay. Tempoh eh. Tempoh eh. Botai. Okay, tempoh. Oh. Terkejut eh. Ramai-ramai
accident bang, berbalu bang. Oh. Accident bang. Patah sporim eh. Tak tahu accident belakang apa. Dia belakang apa tak tahu noh. Ada orang langgar belakang dia tu. Ha? Orang langgar belakang dia. Kau patah nyeri. Ah, jalan. Gurun Sotong Buncit. Boleh ikut lah. Tak pakai helmet tak boleh lah. Kenapa aku? Oh. Okay, mantap lah. Asal macam 20 minit eh, Mai? 20 minit tak sampai? Tak sampai? Tak sampai? Tak sampai? Tak sampai? Kalau pergi Mata Rawa? Mata Rawa 5 minit? Mata Rawa 5 minit? Oh, Allah Akbar. Sampai?
makan kan, masa untuk makan. Dah. Oh, potong ya. Mantap. Lari depan aku dari 15 minit lah. 15 minit lah. Jom. Kita makan dulu. Jom kita soru dulu. Alamak. Tak monyet. Pernah eh kena. Dapat sebut tak ada balas. Yang ni memang air terketak semua. Kenyang kan ni? Ha, ya, baju pun dah tetek. Mak eh Eva betul kan? Kita dua lah. Nek, Min. Min, hang kata apa? Okay guys, jom kita pergi mana? Pantai Murni ya. Depan nak pergi Pantai Murni pula. 10 biji. Mantap geng. Temu Kroni MX. Ada MX boleh join. Jom, kita pergi.